Kerajaan negeri mahupun agensi kerajaan di Johor tiada kaitan dengan penganjuran sebuah larian yang mempromosikan budaya sungsang di Bandar Penawar Kota Tinggi Johor Bahru. Menteri Besar Johor Dato' On Hafiz Ghazi berkata kerajaan negeri tidak pernah memberi kebenaran atau kelonggaran terhadap mana-mana pihak bagi menganjurkan acara yang menjejaskan sensitiviti agama Islam di negeri ini. Beliau berkata selepas berhubung dengan pihak polis diraja milisi PDRM dan penganjur, objektif penganjuran acara itu bukanlah seperti yang dinyatakan dan kejadian yang berlaku adalah di luar kawalan pihak penganjur. Menurutnya, kerajaan negeri memandang serius isu itu dan menggesa polis menjalankan siasatan lanjut. Katanya kerajaan negeri akan mengambil tindakan tegas dan tidak akan berkompromi terhadap mana-mana pihak yang menganjurkan acara yang mencetuskan isu yang menggugat keharmonian dan kedaulatan agama Islam serta menjatuhkan imej negeri Johor secara keseluruhan. Terdahulu, menerusi kenyataan media, ahli Dewan Undangan Negeri Adun Penawar, Fauziah Misri menyatakan beliau difahamkan acara asal adalah larian antarabangsa anjuran sebuah persatuan. Beliau menyatakan menerusi gambar tular, didapati bahawa peserta berpakaian tidak senonoh dan mempromosikan budaya lesbian, gay, biseksual dan transgender, LGBT.